Sapperbot is shielding Eric. Capture and defend the objectives. Tadi siapa pegang shielding rocket lagi encik tau. Tak ada pun. Why you always get that? Tadi dia dekat sebelah aku ni. Lepas tu dia hilang shielding. Ush. The net. Ush. Bravo, bravo. Assist your team at Bravo. Ni Singaporean clan ke apa ni? TMM eh? Oh, TMM lagi? Ya, yeah, TMM. That's telecommunication, telecommunication. What the fuck? TMM. Telecom, telecom, telecom. Nanti dia lag kau dulu. Nanti dia pakai lag switch, TM ya. Dia kami A from left side. Left side. Ya, yeah, left side, left side. Oi, just imagine ada kawan from Singapore pergi tanya dia, eh kat sana kau berapa dah? Sama je lah, plus 8. Even Japan pun plus 1 daripada kita. Hong Kong sama kita juga. Hong Kong sama. Kenapa tak nak timbal lah. One more. Kami tu eh. Left side. UAV lah. Oh, buji dengan Rizwan. Sebaik aku tengok macam nak mati ni je. Enemy Bravo. Enemy Bravo. Right side. Not yet. I'm still jaga. Don't see anyone. Enemy. Okay, I found one. Got it. Oops. Be advised. Inbound. Rebang kau. Friendly care package inbound. Enemy in center. Red door. I saw one guy with a shield tu. Geram aku dia duduk kat point tu dari tadi. Enemy on top! Lagi. Hey, on the right side. Dia Bravo! On top of you! Got him! Alright. The house. Yeah, yeah. Charlie house. Left side of Alpha. Too many this side lah. Somebody jaga dah left side also. They come to Alpha, yeah. Come to Alpha from left side. Okay, I'm hitting Alpha. Tembak tak kena, what the fuck? Oh, nice. Fuck. Oh, lagi seorang sekarang. Okay, mati. Enemy UAV overhead. UAV no more. Yo. Apa punya Joker tu? Mana Joker? One coming to A from left hand, from the left side. Eh, dia ke? Tertipu aku. Bodoh siya, bulat hijau tu duduk belakang dinding. Lepas tu mamat tu lalu susu. Aku kan. Why are heading to Alpha from the left side? Ah, fuck. Be advised. Mana? Oh fuck! Lari! Dia duduk mana? What the hell? I don't know. Alpha losing. Ah, Alpha losing. No. Guard B. Jaga B. Jaga B. Dia duduk atas juga. Cik Alpha. Losing lah dah. Charlie got people lah. Alpha, one left. Dah, garing. Upstairs kira. Ya, yeah, upstairs kira. Beli dua atas tu. Ah, fuck. Oi, firehouse. They're going Alpha. Firehouse going Alpha. There, Alpha. Toi, beli dah tak lepas lagi. Dah tak lepas. Jangan tembak. Tutup pintu. Go back to your jaga spot. Friendly VTOL on station for Overwatch.
Enemy. Enemy from Charlie shooting the Bravo. Oh, mampus 2 ekor. Dah mati ya, 2 ekor tu. Pinin dot dengan Josh Bean. Oh, I see somebody flying. Oh, yeah. Bilik. I kena C4. Oh, C4. Macam bodoh kena C4. Terkepang tu. Oh. I'm flying without wing, dia kata. Alah, hai dekat rasa melekit pula ke? Instead flying with explosions. Let me count him the UAV. Who's Vito? Ada shoot anyone or no? Ada? Oh, ada. Yeah. I think five people kena. Kalau ni. One from the right ah. Left hand. Left ah. You guys jaga left. Yeah. I jaga the right side. Slow ya, keluar berjangkung ya. Slow keluar ya. Slow dia keluar. Oh fuck. Aku silap panggil. Bravo pula pakai roket. Sorry. Aku terpanggil dekat Bravo. Fire. What the freak? Yalah, deep down, no lah, deep down inside dark heart very deep view. Friendly UAV up. Nampak orang TM bebe, very hebat. Tinggal tu. Orang dia cabut. Ada sportsmanship ada. Dia pun cabut, right? Ya, yeah, dia cabut. Tinggal ada lagi. No, whenever we play with them, they never cabut one lah. Ui, sikit lagi tak mati kat dia. Kejar Zal, kejar. Dah mati dah. Go on, right side, Daniel, right side. Ah, nice. Dora. One in Alpha. Alpha, I'm going. Cube 1 and run. I don't see. Bodoh tu siapa spray kat atas bumbung tu. Oh. Friendly Wilson on station, beginning swing. I don't know where the hell he went to. Is there any? No, he's here. Inside Alpha, inside the building. Coming out. He's going to Bravo area. Mana? Firehouse lah. Ada center, yes. Garam. Firehouse macam nama kelab malam je. Hey. Firehouse nama kelab malam. Oh nice. I got the 4 piece dinner. Cantik. Siap lah, tak kira. Pakai aduh, LNG. Penat sial aku main menat lah ni. Tak kira. Pak Shipman lah, Shipman. Tu lah. Aku pun penat dah main Shipman, LNG. Shipman pakai LNG. Lepas punggung. Tak kira, Shoot. Friendly care package inbound. Macam malas nak buat. Oh, that's why I take the easy way. Tadi lebih daripada 3 aku. Pergi beli dia punya weapon skin terus lah. Blueprint terus. Game ni tak jalan langsung. Apa dia? This smoke thing lah. No choice, I have to play shipment lah. Cannot play anything else lah, susah. Shipment aja. Yang macam dekat shoot house tak kira lah. And lepas tu aku memenjang dapat shoot house. Dia kena enemy dalam vicinity smoke tu. Aku shoot house kan, aku buat macam ni lah. Aku baling kat tengah-tengah. Paling kat tengah-tengah, lepas tu lompat kat atas tempat tengah tu dan tembak daripada situ. Jadi you. No, you have to know lah. Middle of the smoke tak kira one lah, because it's not a smoke lah. Middle of the smoke? Yeah, the smoke grenade. No, because middle of the smoke is actually correct. Tak ada smoke one mah. Ya, tengah-tengah tak ada smoke. Dia keliling je. So if people inside there, you shoot lah. Tak kira one. So you baling dekat tengah, then you stand inside the smoke and you shoot. That says here, no, if that 3 open, kills when the enemy is near aku smoke. Aku mati satu je. Tu, klik. So, kau baling aja lah. Daripada tadi aku.